Bila kita ikut dalam Quran, kita temui umat Nabi Muhammad yang berjaya mendirikan solat dan ingat Allah di dalam solat, sehingga solat mereka itu betul-betul menjadi as-salatul qa'imah. Selagi kita tidak dimasukkan oleh Allah ke dalam gulungan ulul albab, rasanya sangat sukar bagi kita untuk mencapai iqamah solat. Tuan-tuan, kalau kita mahu mencapai, meningkatkan derajat kita atau masukkan diri kita ke dalam gulungan ulul albab, kita kena belajarlah zikir dan tafakur. Kalau kita tak belajar zikir dan tafakur, bila kita mampu zikir dan tafakur? Ulul albab ni semasa Rasulullah ialah sebahagian sahabat belajar zikir dan tafakur dari Rasulullah, sehingga mereka berjaya terus zikir dan tafakur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada malam ini marilah kita gunakan masa yang ada pada kita untuk sama-sama merenungkan ibadat solat kita. Kita mulai perbincangan kita mulakan dengan firman Allah SWT dalam ayat 14 surah Taha. Allah SWT berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Innani ana Allah, la ilaha illa ana, fa'budni wa aqimis shalah li dzikri. Pada malam ini kita tumpukan perhatian kita kepada akhir ayat itu. Wa aqimis shalah li dzikri. Dan dirikanlah solat untuk mengingati aku. Jadi berdasarkan ayat ini, solat yang kita kerjakan selama ini ada dua bahagian. Bahagian yang pertama ialah perbuatan solat itu sendiri yang mesti kita dirikan supaya menjadi as-salatul qa'imah, menjadi as-salah al-qa'imah, solat yang didirikan, bukan asal solat. As-salatu al-qa'imah. Bahagian yang kedua ialah bahagian aspek rohani kita atau hati kita, iaitu ingat Allah di dalam solat. Apabila dua-dua bahagian atau dua aspek solat ini kita dapat memenuhinya, maka insya-Allah solat kita jadi solat yang khusyuk, solat yang sebaik-baik solat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.
Selama ini mengikut pengalaman kita masing-masing, pengalaman tiap-tiap individu kita diajar solat sejak kecil sampailah ketua, tak putus-putus. Ada saja kursus solat, tahsinus solat, kursus memperbaiki solat. Tapi kita tak pernah berjumpa kursus memperbaiki ingat Allah dalam solat. Tidak ada. Setakat ini saya tak pernah berjumpa. Tak tahulah kalau tuan-tuan pernah menghadiri kursus tahsinu zikrillah fi solah. Kursus meningkatkan kepahaman kita tentang zikrullah di dalam solat. Saya tak pernah dengar. Karena itulah tuan-tuan, ada kemungkinan besar solat yang kita kerjakan selama ini, kita hanya dapat melaksanakan satu bahagian saja, yaitu melakukan rukun-rukun fi'li, rukun-rukun qauli yang kita pelajari sejak dulu sampai sekarang. Tapi tentang ingat Allah dalam solat ni kita tak pernah pelajari. Kita tinggalkanlah persoalan ini. Kita terus tengok dalam Quran. Siapakah di antara umat Nabi Muhammad ini bila mengerjakan solat benar-benar dapat memenuhi dua tuntutan, dua aspek solat, yaitu perbuatan solat dan ingat Allah atau khusyuk di dalam hati ketika solat. Siapakah di antara umat Nabi Muhammad ni yang berjaya memenuhi suruhan Allah ni? Bila kita ikut dalam Quran, kita temui umat Nabi Muhammad yang berjaya mendirikan solat dan ingat Allah di dalam solat, sehingga solat mereka itu betul-betul menjadi as-salatul qa'imah. Ada beberapa ayat yang boleh kita perhatikan, boleh kita renungkan. Jadi bukti wujudnya fakta bahawa di antara umat Nabi Muhammad ini ada segulungan yang berjaya mencapai as-salatul qa'imah. Antara lain ialah satu golongan umat Nabi Muhammad yang digelarkan oleh Allah dengan gelaran ulul albab. Oleh kerana keterangan mengenai ulul albab ni, amalan-amalan mereka, sifat-sifat mereka terlalu panjang, maka tadi telah saya bacakan satu ayat yang menyentuh tentang solat, yang menyentuh ulul albab, bagaimana ulul albab ini mengerjakan solat. Tak salah saya, ayat 19 surah Ra'd. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus shalah. Ulul albab itu ialah mereka yang berjaya terus bersabar semata-mata mahu mendapatkan keridaan Allah. Wa aqamus shalah. Mereka telah berjaya mendirikan solat. Ini Allah sendiri akui. Siapa dia? Golongan ulul albab. Di dalam ayat yang lain, ulul albab ni digelarkan oleh Allah dengan gelaran apa dia? Mu'minuna haqqan. Orang-orang mukmin
yang beriman, yang sampai pada hakikat iman sebenar. Beriman sampai pada hakikat iman ni artinya beriman dan yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladzina yuqimuna as-salata. Cuba dengarkan betul. Alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfikun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Jadi ada disebut oleh Allah alladzina yuqimuna shalah. Mereka itulah orang-orang yang berjaya mendirikan solat. Ya. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Jadi mereka itulah orang-orang mukmin yang benar-benar sampai pada hakikat iman mereka, yaitu mereka itu beriman dan yakin. Inilah ulul albab. Sekurang-kurangnya ada beberapa ayat yang lain, tuan-tuan, yang menunjukkan fakta bahawa golongan ulul albab atau orang-orang mukmin yang sampai pada hakikat iman atau sampai ke tingkat yakin, yang bila melakukan solat dapat kejayaan mencapai iqamah solat. Sekurang-kurangnya di dalam surah Az-Zumar Allah sebutkan golongan ulul albab atau golongan orang-orang mukmin yang sampai pada hakikat iman ni digelarkan oleh Allah sebagai hamba-Nya. Dan mereka ini telah pun dijanjikan oleh Allah, mereka akan dimasukkan ke dalam Jannatul Adnin, surga yang terbaik. Ya. Karena itu ketika hidup mereka di dunia, mereka sudah tahu janji Allah ini. Karena disebut tadi, ya, dalam surah Ra'du tadi ayat 19. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ulang lagi sekali, ya. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata ulaika lahum uqbad dar jannatu adnin. Disebut apa tempat mereka itu? Jannatu adnin, surga adnin, surga yang terbaik. Jadi dalam surah Az-Zumar Allah akui mereka ini, ya, ulul albab atau orang mukmin yang sampai kepada tingkat keyakinan yang sebenar. Mereka diakui oleh Allah sebagai hamba-Nya, dan mereka diberi tahu bahawa mereka akan dimasukkan ke dalam Jannatul Adnin. Allah Ta'ala berfirman, kalau tak salah saya, akhir ayat 17 surah Az-Zumar, lalu disambung kepada ayat 18. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ibad. Walaupun ini hanya dua perkataan, tapi maksudnya panjang. Wa basyiril ibad. Ya Muhammad, engkau sampaikanlah berita yang benar kepada para hamba-Ku. Kalau engkau sampaikan berita yang benar daripada aku ini, para hamba-Ku itu akan berasa suka dan gembira.
Karena aku akan masukkan mereka ke dalam Jannatul Adnin. Ini panjang. Lalu Allah terangkan siapakah dia, hamba-hambanya itu. Di ayat 18 yang seterusnya Allah berfirman, alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Para hambaku ya Muhammad ialah mereka yang bila mendengar pengajaran Allah mereka amalkan dengan amalan yang terbaik. Solat terbaik. Itulah jadi as-salatul qa'imah. Ya. Puasa jadi puasa terbaik. Ya. Apa saja perintah Allah akan diamalkan oleh golongan ulul albab dengan amalan yang terbaik. Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Sebab itu kita selalu dengar Pak Imam baca doa ini. Kita di belakang amin. Tapi itulah sayang kita tak tahu apa maksud doa Pak Imam itu. Jadi alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Mereka mendengar perintah Allah, memahami perintah Allah, pekerjaan solat, maka mereka lakukan pekerjaan solat dengan sempurna. Dengan solat yang terbaik, yaitu as-salatul qa'imah. Ulaika alladzina hadahumullah. Mereka itulah orang-orang yang benar-benar dapat hidayat Allah. Wa ulaika hum ulul albab. Sekali lagi Allah tegaskan, mereka itulah golongan ulul albab. Jadi setakat yang saya terangkan ini tuan-tuan, tentunya kita sudah yakin bahawa umat Nabi Muhammad yang berjaya melakukan as-salatul qa'imah, solat yang didirikan, ialah golongan ulul albab. Selagi kita tidak menjadi, tidak dimasukkan oleh Allah ke dalam golongan ulul albab, rasanya sangat sukar bagi kita untuk mencapai iqamah solah. Jadi yang perlu pada kita sekarang tuan-tuan, kita pahami, kita kenali, sebenar-benar kenal, sebenar-benar faham siapakah dia orang ulul albab ni sehingga begitu istimewa. Semua ibadatnya terbaik. Siapa dia ulul albab? Ada dua ayat yang selalu saya bacakan dalam kuliah-kuliah saya, terutamanya apabila saya menyentuh tentang zikir, menyentuh tentang apa itu hubungan kita dengan Allah, yaitu ayat 190 dan ayat 191 surah Al-Imran. Dua ayat ni tuan-tuan sangat penting untuk kita kenal siapa dia ulul albab. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian yang terletak di langit, begitu juga di dalam kejadian-kejadian yang terletak di bumi. Demikian juga dalam peredaran masa malam dan siang, terdapat tanda-tanda yang menunjukkan, yang membuktikan kewujudan Allah.
juga yang menunjukkan, membuktikan sifat-sifat keagungannya dan sifat-sifat kesempurnaannya sebagai Rabbul Alamin, yang dapat dipelajari oleh golongan ulul albab. Inilah tuan-tuan. Jadi ulul albab ni sangat istimewa. Kita kadang-kadang tengok, setiap masa tengok kejadian Allah dengan mata kepala, tapi kita tak nampak. Ya, nampak dengan mata tapi tak nampak. Ini ada disebut dalam apa? Dalam Quran. Kafir Quraisy di kota Mekah tu nampak Nabi tapi tak nampak. Allah Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. وَرَأَيْتَهُمْ يَنْظُرُونَ إِلَيْكَ وَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Ya Muhammad, orang-orang Quraisy itu setiap masa siang malam nampak engkau di mana-mana. وَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Hakikatnya mereka tak nampak engkau. Nampak tapi tak nampak, ni bahaya tuan-tuan. Kalau orang Quraisy munasabah, sebab mereka orang kafir, orang musyrik, tak mau beriman dengan Allah. Maka nampak Nabi macam tak nampak. Kita, Nabi dah tak ada, ya. Waris Nabi ialah ulama. Kita nampak ulama macam tak nampak. Boleh jadi tak? Ramai orang, di depannya ada ulama, dia tak nampak ulama itu. Betul tuan-tuan? Ramai orang-orang kita, orang Islam ni, selalu berjumpa, selalu duduk semayang, jemaat ke semayang, fardu 5 waktu. Ulama itu sebanyak, dia tak kenal, dia tak nampak. Ini sudah disebut dalam Quran. Ya. Begitu juga kita nampak kejadian Allah yang hebat-hebat, langit, bulan, bintang, ya apa saja, laut, pokok-pokok, gunung ganang. Tapi itulah sayangnya, macam tak nampak. Ya. Bila macam tak nampak inilah iman kita begitu saja. Tapi ulul albab ni tuan-tuan hebat. Bukan saja yang zahir mereka nampak dengan mata. Rahsia Allah yang batin, yang tersirat dalam semua kejadian, mereka nampak dengan mata hati. Mata kepala dah tentulah nampak alam nyata ni. Mata hati mereka nampak rahsia-rahsia Allah yang tersirat dalam semua kejadian di langit dan di bumi. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Sehingga Allah perintah kita tengok apa yang ada dalam diri kita, pun kita tak boleh melihatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan di dalam diri kamu, mengapakah kamu tak tengok? Dengan mata kepala memang tak dapat. Dengan pembesar apa itu pun tak dapat. Hanya dengan pandangan mata hati. Jadi macam mana tuan-tuan ni? Ya, ulul albab ni begitu hebat ni. Kenapa? Berbagai hijab yang melindungi pandangan mata hati telah dikasyafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yawma khadi. Maka ketika itu kami Allah kasyafkan, angkatkan berbagai hijab penutup yang melindungi pandangan mata hati kamu. Maka pandangan mata hati kamu ketika itu tajam. Inilah kita kehidup lagi ulul albab ni tuan-tuan. Mereka dikurniakan oleh Allah, diangkat berbagai hijab yang melindungi pandangan hati,
sehingga pandang hati mereka boleh nampak rahsia-rahsia Allah di alam malakut, di alam guyub, alam yang terlalu gaib, iaitu rahsia-rahsia Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tuan-tuan, kenapa ulul albab ni begitu istimewa? Ada diterangkan oleh Allah pada ayat yang seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rupa-rupanya tuan-tuan, ulul albab yang begitu hebat. Berbagai hijab yang melindungi pandangan hati mereka dikasyafkan oleh Allah, disebabkan mereka melakukan dua amalan yang kita tak amalkan. Apa dia yang pertama? Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Makna yang ringkas, mereka itulah orang yang sentiasa berzikrullah dalam apa juga keadaan hidup mereka, berdiri ke duduk, berbaring. Kita sentiasa tak ingat Allah. Ulul albab sentiasa ingat Allah. Itu bezanya. Yang pertama, semasa mereka mengingati Allah, yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan tadi, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Mereka menumpukan mindah mereka terhadap rahsia-rahsia Allah. Ini yang dinamakan tafakkur. Ya, disebut oleh Allah wa yatafakkaruna, tafakkur. Tafakkur ini juga digunakan dengan berbagai istilah lain. Muraqabah. Tafakkur, muraqabah terhadap ya, rahsia-rahsia Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada dua amalan yang sentiasa dilakukan oleh golongan ulul albab, iaitu zikir dan tafakkur. Zikir pun kita tak belajar, apatah lagi tafakkur. Sebab itu bila kita dengar zikir dan tafakkur ni, kita terperanjat kadang-kadang. Oh, rupanya ada ya zikir tafakkur ni. Jadi kita dapatlah fakta yang tak dapat kita tolak, bahawa golongan ulul albab ya dikurniakan oleh Allah, dikasyafkan berbagai hijab yang menutupi pandangan mata hati mereka, kerana mereka sentiasa zikir dan tafakkur. Jadi tuan-tuan, kalau kita mahu meningkatkan derajat kita kepada atau masukkan diri kita ke dalam golongan ulul albab, kita kena belajarlah zikir dan tafakkur. Ya. Kalau kita tak belajar zikir dan tafakkur, bila kita mampu zikir dan tafakkur? Ulul albab ni semasa Rasulullah ialah sebahagian sahabat belajar zikir dan tafakkur dari Rasulullah, sehingga mereka berjaya terus zikir dan tafakkur. Zikir dan tafakkur ni tuan-tuan, tidak ada pun kita temui. Wajib kita berzikir, wajib kita tafakkur, kita tak pernah pun dengar. Malahan kalau ustaz-ustaz ditanya, "Ustaz, apa hukum zikir?" Sunat. Apa makna sunat, Ustaz? Perkara baik. Diamalkan dapat pahala, tak amalkan tak dosa. Jadi oleh kerana kita dah tahu zikir itu hukumnya sunat, dibuat dapat pahala, tak dibuat tak dosa, kita pilih tak buat. Tapi tuan-tuan, ya, kalau tuan-tuan baca pandangan ulama tasawuf dalam setengah kitab mereka, zikir itu wajib. Zikrullah itu wajib.
Antara ulama yang mewajibkan zikir seperti yang Rasulullah lakukan, siapa dia? Bukan calang-calang, tuan-tuan. Syekh Fakhruddin Ar-Razi meninggal dunia tahun 606 Hijrah. Pada awal abad ke-7 beliau meninggal dunia. Yang menunjukkan beliau ulama paling terkenal di awal abad ke-7 ialah masyarakat Islam, cendekiawan Islam memberi title kepada Syekh Fakhruddin Ar-Razi ini dengan apa dia? Mujaddid abad ke-7 Hijrah. Imam Ghazali mujaddid abad yang ke-6 kerana meninggal dunia tahun 505 Hijrah. Pada abad 11 Hijrah, mujaddid ini seorang ulama di India bernama Syekh Ahmad Sirhindi, Mujaddid Al-Fusani. Jadi Syekh Fakhruddin Ar-Razi ini ulama besar yang terkenal abad yang ke-7. Di dalam kitab tafsirnya, Tafsir Al-Kabir atau Fathul Ghaib, beliau menegaskan bahawa umat Nabi Muhammad wajib berzikir seperti yang Allah perintah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperintah oleh Allah supaya berzikir dalam hati. Dengan turunnya ayat 205 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Ya Muhammad, ini Allah perintah kepada Nabi kita. Ya Muhammad, engkau ingat dan sebutlah nama Tuhanmu Allah fi nafsika, di dalam hatimu. Allah perintah Nabi supaya hati Nabi itu menyebut Allah, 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 Allah. Tadarruan wa khifatan, dalam keadaan hatimu tadarru', merendah diri kepada Allah dan takut kepada Allah. Wa dunal jahri minal qauli, tanpa ada suara. Bil ghudwi wal asal, sepanjang masa siang dan malam. Wala takum minal ghafilin. Ya Muhammad, jangan sekali-kali engkau menjadi orang yang berhati lalai. Tak ingat Tuhanmu Allah. Jadi menerusi ayat ini, tuan-tuan, Nabi wajib sentiasa ingat dalam hati Allah, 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 Allah sepanjang masa. Dan ini telah pun dilakukan oleh Rasulullah. Rasulullah sendiri bersabda, Inna aynaya tanamani wala yanamu qalbi. Sesungguhnya dua mataku menidurkan aku. Maknanya Nabi tidur macam kita tidur. Tapi berbeza. Nabi bersabda, wala yanamu qalbi. Hatiku tak tidur. Kita tidur, mata tidur, badan tidur, hati tidur. Nabi tidak. Mata dan tubuh Nabi tidur, tapi hati Nabi tak tidur, kerana semasa tidur hati Nabi secara otomatik terus menyebut Allah, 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 Allah. Jadi ulul albab ni, tuan-tuan, ulul albab ni belajar zikir itu daripada Rasulullah. Kata Syekh Fakhruddin, umatnya seperti kita ini diwajibkan juga supaya kita berzikir seperti Rasulullah. Mungkin tuan-tuan tak pernah dengar ni. Tuan-tuan bukalah kitab tafsir Syekh Fakhruddin. Ya. Jadi ini bukan pandangan saya. Pandangan siapa dia? Syekh Fakhruddin. Dalam tafsirnya Fathul Ghaib atau Fathul Ghaibiyah atau Tafsir Al-Kabir. Ketika beliau menafsirkan ayat 205 surah Al-A'raf, kata beliau, umatnya juga wajib berzikir seperti yang Allah perintah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kalau Nabi Muhammad itu seorang Nabi dan Rasul yang dikasihi oleh Allah, taat kepada Allah, ya, dan maksum, diwajibkan oleh Allah berzikir dalam hati sepanjang masa, maka apatah lagi umatnya yang memang hatinya lalai. Jadi zikir Allah dalam hati ini menghapuskan penyakit lalai. Bila penyakit ghaflah lalai ini hilang, maka penyakit-penyakit dalam hati yang lain akan hilang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ulul albab itu sentiasa zikir dan tafakur. Karena itulah ulul albab itu disebut dalam Quran akhir ayat 19 surah Ar-Ra'd. Innama yatadzakkaru ulul albab. Hanya saja ulul albab yang mampu tazakkur. Kenapa? Karena ulul albab sentiasa zikir dan tafakur, tentulah mereka berjaya melakukan tazakkur. Jadi ada 3 istilah serangkai. Zikir yang pertama, tafakur yang kedua, tazakkur. Zikir dan tafakur ini dalam bentuk amalan. Tazakkur itu natijah. Kalau kita sentiasa zikir dan tafakur seperti golongan ulul albab, maka kita akan dikurniakan oleh Allah tazakkur. Sebab itulah ulul albab bila melakukan solat, mereka berjaya mencapai as-salatul qa'imah, solat yang didirikan. Sebab memang mereka diakui oleh Allah, innama yatadzakkaru ulul albab. Siapa yang belajar bahasa Arab, bila disebut innama, itu makna khusus. Innama yatadzakkaru ulul albab. Hanya saja ulul albab saja yang mampu tazakkur. Yang lain tak mampu. Innama. Siapa belajar bahasa Arab dia tahulah. Ya? Huruf innama itu apa dia? Adatul khasri. Yang bermaksud, apa yang diceritakan dalam ayat itu adalah khusus kepada orang tersebut. Kita berhenti sebentar, nanti kita sambung sebentar lagi untuk menyimpulkan kuliah kita pada malam ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita simpulkan kuliah kita pada malam ini. As-salatul qa'imah biasanya juga dimaksudkan solat yang khusyuk. As-salatul qa'imah atau solat yang khusyuk itu yang dapat dicapai oleh golongan ulul albab. Kalau kita lakukan, kalau kita dah berjaya melakukannya, maka kita akan dapat 6 hikmah. Saya sebutkan sepintas lalu saja beberapa minit. Dan insya-Allah pada kuliah akan datang saya akan jelaskan satu persatu. Pandangan ini adalah pandangan Ibnu Athilah dalam kitabnya Hikam. Kata beliau, as-salatu istiftahun li babil ghuyub. Kalau kita berjaya melakukan solat yang khusyuk, maka kita dalam solat itu rohani kita dikurniakan oleh Allah mengembara ke alam ghaib, rahsia-rahsia Allah Subhanahu wa taala di langit dan di bumi, termasuklah yang ada dalam diri kita. Yang kedua, as-salatu mutahharatun bil qulub min adnasid dhunub.
Kalau solat itu dapat benar-benar didirikan, maka solat itu akan berjaya, ya, membersihkan hati kita daripada berbagai kekotoran dosa zahir dan batin. Sehingga hati kita bersih sebersih-bersihnya, ibarat permata atau galian yang sudah dibersihkan, layak disimpan dalam perbendaharaan raja atau kerajaan. Inilah disebutkan oleh Ibn Athaillah perkara yang ketiga. Wa as-salatu ma'dinul musafat. Solat itu akan menjadikan hati benar-benar bersih, seperti galian yang bersih daripada apa juga kekotoran yang layak disimpan dalam perbendaharaan raja, tapi hati layak disimpan dalam perbendaharaan Allah Subhanahu wa taala. Yang keempatnya, as-salatu mahallul munajat. Ketika solat itulah seseorang yang melakukan solat itu dapat munajat kepada Allah. Munajat itu, tuan, doa, lintasan-lintasan hati, seolah-olah hati itu bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah dirasakan, ya, sangat hampir. Segala apa saja rintasan hatinya didengar oleh Allah, dan apa yang Allah sebutkan, seolah-olah hamba Allah itu telah dapat menerima apa yang Allah kurniakan. Kemudian yang kelimanya, tattasi'u fiha mayadinul asrar. Yang keenamnya, wa tasluku fiha sawarikul anwar. Dalam solat yang khusyuk itu, orang yang solat dengan khusyuk atau berjaya mendirikan iqamah solat, Allah Ta'ala curahkan berbagai hidayat terus ke dalam hati. Berbagai hidayat. Tentunya hidayat yang mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Hidayat ilmu, hidayat makrifat dan sebagainya. Akhir sekali, wa tasruku sawarikul anwar. Berbagai cahaya dalam ruang hati kita, dalam rohani kita semakin terang, benderang, diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah 6 hikmah solat yang khusyuk atau as-salatul qaimah. Insya-Allah dalam kuliah akan datang saya akan terangkan secara detail ke 6 hikmah solat yang khusyuk ini. Dekat ini saja, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dia begini, ya. Kalau kita tak pernah belajar zikir, ya, memang satu tak pernah belajar zikir, kedua pernah belajar zikir tapi kurang berzikir. Ini jadi masalah. Tapi kalau dia pernah belajar zikir dan beramal dengan zikir, dia bila sebut zikir seperti yang saya sebutkan tadi, dengan sendiri faham. Itu saja. Karena bila zikir sudah dilakukan seperti Nabi Muhammad, secara otomatik, ya, secara otomatik hati kita ni memang sebut Allah, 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 Allah. Ini banyak buktinya, ya, yang saya temui, yang tuan-tuan boleh temui, mungkin cuma tuan-tuan tak tahu apa hakikat bukti-bukti ini. Ya. Jadi memang apa itu amalan zikir ni, ya. Tadi, ya, akimi solat. Sembahyang itu disebut akimi solat. Wa akimi solat, 2 perkataan saja. Waw satu, akim satu. Tapi bab sembahyang ni berpuluh-puluh kitab. Begitu juga li zikri, tentang zikir ni juga berpuluh-puluh kitab. Kitab-kitab solat kita baca, kita pelajari. Kitab-kitab zikir kita tak baca, kita tak pelajari. Bila zikir kita rasa
wirid-wirid lepas sembahyang itu saya sudah cukup. Sebab itulah, jadi saya perlu masa yang cukup, nanti saya akan terangkan. Jadi itulah kesimpulannya. Zikir ini memang hak sepanjang masa. Satu amalan yang tak boleh diqada ialah zikrullah. Karena zikrullah itu hak setiap masa. Kalau hari ini kita zikir, nak qada besok tak boleh. Ini bukan pandangan saya. Tengoklah dalam kitab-kitab tasawuf. Satu-satu amalan yang tak boleh diqada ialah zikir, karena zikrullah itu setiap detik. Jadi kalau kita mampu ingat Allah setiap detik, bila kita solat, tentulah dengan sendirinya sudah ada zikir dalam hati. Ya. Itulah saya perlukan masa yang panjang. Nanti saya terangkan sebelum nanti bulan depan mudah-mudahan saya dipanjangkan umur, boleh jumpa tuan-tuan, boleh saya terangkan. Jadi saya minta haji sabar sikit ya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina wa li dhabil huquqil wajibin alaina ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم وبارك.